kulkat untuk buat mie rebus. Bawang putih 3 ulas, tomato 1 biji, sawi sikat sikit, lada besar 1 biji, cili kecil 1 biji untuk bagi pedas, telur 2 biji, sedikit minyak untuk menubis, air, ayam yang dicincang, garam, lada hitam cukup rasa, dan juga bahan utamanya mie rebus. Mie kuning. Mula kita panaskan dulu kuali dan letak minyak sikit. Masukkan bawang yang telah ditumbuk, bersama dengan lada sulam, 1 sudu kecil lada sulam. Kita kacau hingga dia naik bau. Okay, masukkan air. Okay, kemudian kita kacau. Kita masukkan ayam yang telah dicincang. Masukkan telur. Rasa sikit. Kat sini saya letakkan garam. Rasa.